Hai korang, kembali lagi dalam Rasa Flix. Kali ni kita orang nak tunjukkan satu resepi pancake yang manis dan gebu, iaitu pancake truffle. Pancake truffle ni orang selalu makan masa sarapan pagi ataupun minum petang. Bukan setakat orang dewasa, kanak-kanak pun gemarlah dengan pancake ni. Okey, jom mula buat. Mula-mula masukkan 3 biji kuning telur ke dalam mangkuk dan kacau seketika. Masukkan 1 sudu besar susu full cream, kacau rata. Dan masukkan 1 sudu kecil esen vanila. Gaul seketika. Ayakkan 33 gram tepung kek dan 1/2 sudu kecil serbuk penaik ke dalam campuran telur tadi. Gaulkan sehingga adunan pancake sebati. Untuk mereng, masukkan 3 biji putih telur ke dalam mangkuk. Pukul putih telur sehingga berbuih. Pastikan tak ada telur kuning pun yang bercampur dengan telur putih. Telur putih tu korang kena biarkan di dalam suhu bilik tau. Masukkan 1/4 sudu kecil serbuk tartar dan 2 sudu besar gula sedikit demi sedikit sambil memukul. Pastikan korang pukul sehingga soft peak. Kemudian campurkan mereng dan adunan pancake. Gaulkan campuran sehingga sebati. Pastikan tiada mereng yang berbaki. Tuang sedikit minyak di dalam pan dan ratakan dengan berus pastry. Bila pan dah panas, tuangkan sedikit adunan ke atasnya. Korang tuang adunan pancake perlahan-lahan untuk mendapatkan bentuk bulat yang cantik. Kalau korang rasa adunan tu tak cukup, korang boleh je tambah sikit lagi. Letakkan sedikit air agar hasil akhir pancake menjadi moist dan gebu. Jangan lupa untuk tutup penutup pan. Masakkan selama 3 minit dengan menggunakan api yang perlahan. Terbalikkan dan masak juga selama 3 minit. Tambahkan sedikit air jika air dalam frying pan sudah kering. Pastikan korang tutup pan dengan penutupnya tau. Bila dah masak, hidangkan pancake truffle di atas piring. Hiaskan dengan gula icing dan potongan kecil strawberry. Tambahkan juga cairan madu. Kalau korang nak pakai topping dan buah-buahan yang lain pun boleh. Pancake truffle kita dah siap. Selamat mencuba!